Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Danish Daniel Benzahari S76829 akan menerangkan PowerPoint untuk subjek kenegaraan Malaysia saya yang bertajuk Isu konflik kaum dan agama antara Pakatan Nasional dan Pakatan Harapan yang kita perlu pentingkan iaitu dalam tajuk PowerPoint ini adalah kepentingan identiti Malaysia dan kearah memukulkan semangat patriotisme. Okey, di sini kita boleh tengok slide nombor dua, iaitu bahagian pendahuluan. Jadi, kita tahu yang Malaysia merupakan negara yang mempunyai kaum penduduk yang berbilang kaum seperti Melayu, Cina, India, Bumi Putera dan banyak lagi. Tapi walaupun bagaimanapun, Walaupun terdapat juga, walaupun di negara yang harmoni ini terdapat juga cabaran bagi mengekalkan keharmoniannya terutamanya dari segi politik iaitu antara perikanan, perikatan nasional dan pakatan harapan Baik, sebelum kita merungkai dengan lebih dalam lagi tajuk ni kita kena tahu dulu kenapa berlakunya kenapa berlakunya cabaran dalam mengekalkan keharmonian dari segi kaum dan juga agama di Malaysia ini So dalam kat dalam ni saya dah senaraikan tiga Jadi yang pertama adalah sejarah awal zaman penjajahan di Malaysia dahulu Contohnya orang Melayu tinggal di kampung Orang Cina tinggal di bandar Dan orang India tinggal di bangunan estate Disebabkan oleh perpisahan ini Berlakulah kurang interaksi antara perbezaan integrasi antara kaum adalah sangat minimum. Sebab yang kedua kenapa berlakunya cabaran ini adalah ada pasca kemerdekaan pada 1957 iaitu usaha pembinaan negara. Hal ini berlaku disebabkan oleh kontrak sosial yang berlaku pada masa dahulu iaitu perjanjian tidak bertulis antara kaum iaitu orang Melayu diberi kedudukan istimewa mengikut perlem perkara perlembagaan 157 dan juga kaum bukan Melayu diberikan kewarganegaraan. Ke Walau bagaimanapun isu ini masih uh, masih kekal menjadi sensitif dan mudah dieksploitasi oleh pihak politik pada masa kini. Yang ketiga, kenapa kecabaran ini berlaku di Malaysia disebabkan oleh konflik dan ketegangan yang berlaku di dalam sejarah. Antara contohnya adalah rusuhan yang berlaku pada 13 Mei 1969 yang kita tahu pada masa dahulu berlakunya perselisihan antara kaum pada masa dahulu. Antara isu lain yang berlaku pada tahun 2000 hingga sekarang adalah isu kalimah Allah iaitu terdapat beberapa pihak yang berguna yang mempersendakan isu ini sedangkan ia merupakan isu yang sensitif pada agak orang beragama Islam dan yang ketiga adalah berlakunya pembakaran gereja dan kuil yang berlaku di Malaysia Okey sekarang kita beralih ke slide yang ketiga iaitu Apakah yang menjadi isu konflik dalam perikatan nasional di Malaysia ini? Jadi, perikatan nasional adalah mereka memfokuskan agenda agenda iaitu untuk orang Melayu dan juga agenda Islam dan juga kepentingan kedudukan orang Melayu. Namun terdapat juga beberapa pemimpin yang menyentuh sentimen kaum bukan Melayu atau bukan Islam situasi secara tidak langsung menimbulkan keresahan kepada kaum-kaum yang bukan Melayu dan juga bukan Islam Contohnya, cadangan untuk mengutamakan satu kaum dalam ekonomi atau pendidikan dan juga mempertikaikan kewujudan sekolah vernacular Situasi ini mewujudkan ketegangan antara etnik dan menjejaskan keharmonian sosial Seterusnya kita beralih ke slide yang keempat iaitu apakah yang menjadi isu konflik dalam Pakatan Harapan. Pakatan Harapan ialah memfokuskan kesamarataan antara pelbagai kaum namun di dikritik oleh beberapa pihak kerana dianggap mengadaikan kepentingan Melayu. Situasi ini secara tidak langsung turut menimbulkan kerisauan bagi orang Melayu. Contohnya, sokongan terhadap hak kesamarataan. Selain daripada itu, desakan reformasi undang-undang syariah dan juga isu yang paling isu yang paling berat yang paling merisaukan orang Melayu adalah isu LGBT yang menjadi pertikaian. Persepsi bahawa Pakatan Harapan lebih liter, lebih liberal telah menjadi bahan politik untuk melawan mereka sejak zaman dahulu lagi. Okay, seterusnya kita beralih ke slide yang kelima. Kita boleh lihat di sini perbezaan antara Pakatan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Di sini kita boleh lihat kedua-dua pakatan ini mem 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 mempunyai tujuan yang sama iaitu untuk mentadbir negara dengan keadaan yang baik memberikan masa depan yang cerah, masa depan yang baik Walau bagaimanapun terdapat dua pandangan berbeza di antara dua pakatan ini yang menyebabkan Pertelingkahan berlaku. Perkara yang kita mahu pentingkan dalam slide ini adalah kepentingan identiti Malaysia ke arah pemupukan semangat patriotisme. Hmm. Tapi apakah itu? Apa itu sebenarnya identiti Malaysia? Identiti Malaysia adalah gabungan daripada nilai, budaya, sejarah dan juga simbol-simbol kebangsaan yang berbentuk jadi diri rakyat Malaysia. Contohnya adalah seperti bahasa Melayu yang kita guna sekarang sebagai bahasa kebangsaan di negara ini. Merapatkan lagi hubungan di antara pelbagai kaum. Selain itu, identiti Malaysia seperti rukun negara, jalur gemilang, hari merdeka dan juga budaya pelbagai kaum dapat mengekalkan kehidupan kehidupan yang harmoni di antara setiap kaum tanpa berlakunya perselisihan di antara kaum di Malaysia Jadi sebab utama kepentingan Identiti di Malaysia adalah sebagai asas perpaduan nasional. Asas perpaduan nasional dapat menyatukan rakyat pelbagai kaum dan agama. Yang kedua adalah membina jati diri dalam kalangan rakyat. Situasi ini dapat meningkatkan patriotisme dalam diri agar tidak mudah dipengaruhi oleh orang luar. Yang ketiga adalah memelihara kedaulatan negara Kepentingan ini lebih kurang sama seperti yang kedua Tetapi rakyat dapat mengelakkan diri daripada ideologi ekstremis dan juga berlakunya perpecahan kaum Yang terakhir iaitu menghargai sejarah dan pengorbanan tokoh-tokoh pada masa lalu Situasi kepentingan ini lebih ditujukan kepada generasi muda yang berada di sekolah pada masa kini iaitu memberikan kesedaran dan juga rasa syukur pengorbanan perjuangan kemerdekaan Mari sekali kita beralih ke slide yang ketujuh iaitu langkah-langkah pemupukan semangat patriotisme Bagaimana kita nak tanamkan sifat patriotisme dalam kalangan rakyat-rakyat di Malaysia yang pertama kita boleh buat adalah dari segi pendidikan sivik baca ke sejarah. Situasi ini kerana kita dapat mendidik generasi muda tu dengan lebih awal lagi semangat untuk semangat untuk cintakan negara kita. Yang kedua adalah media yang bertanggungjawab. Sudah berlaku banyak penyebaran maklumat di social media iaitu penyebaran maklumat yang palsu. Terutama, terdapat beberapa pengguna media sosial yang tidak bertanggungjawab Terakhir, iaitu adalah dasar kerajaan adil dan juga saksama Seperti yang kita bincangkan sekarang iaitu isu konflik dalam kaum dan juga agama Di antara Perikatan Nasional dan juga Perikatan Harapan Jadi, rumusan dan kesimpulan yang kita boleh buat dekat sini adalah Konflik antara Perikatan Nasional dan Perikatan Harapan memberikan cerminan yang besar cabaran dalam menjaga perpaduan kaum dari aspek kaum dan agama. Kita sebagai rakyat Malaysia perlulah mengekalkan identiti Malaysia. Kita agar masyarakat dapat mengutamakan nilai perpaduan, sifat hormat menghormati dan mengekalkan semangat patriotisme secara tulen bagi melahirkan pemimpin yang berintegriti. Jadi, kita boleh lihat di slide yang ke-8, itu adalah rujukan dan juga kes-kes berita yang saya dapat daripada kes ini. Boleh periksa di sana. Jadi, sekian saja daripada saya. Terima kasih.